Hello, okay. Ni di Tanjung Jara, di Tanjung Jara, di Dungun. So mengimbau kembali, ini adalah kawasan apa ni? Tempat perkelahan lah yang menarik lah di kawasan Dungun. Agak cantik lah tempat ni. Tapi dah lama tak pergi sini. Dulu last pun masa 2002, 2004, 2003 masa belajar di sini lah di Dungun. Ni daripada UiTM tak jauh, lebih kurang dalam beberapa kilometer lah. Rasanya dalam 5, 6, 7 kilometer ada. So jom kita layan suasana. Okay. Cantik tempat ni sebenarnya. Atas bukit. Dulu masa belajar memang pernah jalan-jalan kat sini lah, tapi taklah selalu. Rasanya dua kali je lah pernah pergi sini. Tapi pantai di kawasan Terengganu ni kebanyakannya tak sesuai untuk mandi, walaupun jajaran pantai dia panjang ni. Ada setengah tempat je lah, setengah pantai je yang boleh mandi lah. Ini boleh, tapi cuma tak boleh pergi ke tengah lah. Setakat duduk kat tepi-tepi ni, duduk tepi tu boleh lah. Sebab dalam tu memang laut dalam. Kat sana tu cantik, memang ada batu-batu. Memang cantik lah kalau kita tengok apa ni, ombak menghempas batu tu, memang cantik. Hari ni cuaca agak mendung. Malam tadi ombak memang besar. Ni dari perjalanan daripada Marang tadi. Ni singgah ke Terengganu lah. Dia singgah ke Terengganu, singgah ke Dungun. Sekejap lagi saya akan pergi ke UiTM. Tak tahulah, saya cuba nak masuk ke dalam. Nak masuk ke dalam UiTM tu kalau boleh lah. Kalau security ataupun polis bantuan tu bagi masuk dalam lah. Cubalah kita bernegosiasi dengan pihak UiTM. Keselamatan UiTM tu kalau boleh masuk. Mungkin saya boleh cakap saya ni alumni UiTM. So boleh tengok. Okey, ni dekat tepi kawasan batu. Bau kucing. Bau kucing.